Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Mustafa Mohamad yakin kerajaan akan mengambil jalan terbaik berhubung isu cadangan pengeluaran akaun satu caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Menurut beliau, penelitian perlu diberikan memandangkan terdapat kekangan dalam pengambilan dari akaun satu itu yang melibatkan pesara dan golongan sasaran iaitu rakyat terhimpit. Satu ini adalah untuk pesara, tempoh pesara. Yang kedua, kita sudah maklum rakyat terhimpit dengan keadaan ini. Jadi kerajaan sudah pasti akan melihat berdua-dua aspek tersebut. Kerajaan sudah menerima banyak tuntutan dan permohonan, nampak popular, dan Perdana Menteri sudah bagi respon, dan itu tunggulah mungkin Menteri Kewangan nak buat pengumuman. Mengulas lanjut, ketika ini kira-kira 70% pencarum mempunyai simpanan kurang daripada RM50,000 dengan hanya 8 juta ahli sahaja mencarum berbanding jumlah keahlian seramai 14.5 juta orang. Semalam, kerajaan bersetuju untuk mengkaji saranan pengeluaran simpanan dalam akaun satu KWSP bagi membantu rakyat yang berdepan kesusahan dan benar-benar memerlukan.